Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini Tok Wan nak masak meatball ala IKEA. Pahala kongsi bersama. Jom kita tengok. Okey, ni daging ni tuan kena basuh dulu. Untuk daging buat meatball ni kena daging yang betul-betul daging pejal. Allahumma salli ala Muhammad. Salli ala Sayyidina Muhammad. Blend tuan kancur-kancurkan sikit dulu supaya ringan dia punya beban blender. The blender. Kita tak boleh buat banyak-banyak sangat, takut dia jam. Dah halus. Sekarang Tok Wan nak buat meatball. Mula-mula lada sulah. Serbuk jantan manis. Kita taburnya tu bagi rata sikit. Bok ketumbar. Masukkan bawang merah yang telah dimesin. Halia yang telah dimesin. Bawang putih yang telah dimesin. Kita masukkan garam. Masukkan tepung jagung. Tepung gandum. Nak letak pun boleh, tak letak pun tak apa. Tak payah nak bohong agaklah. Telur. Kita gui dah. Kita gui dah macam uli putih canai tu. Masak air. Okay, kita ambil ni. Kita buat bulat-bulatnya tu. Kita ramas dia boleh padat. Tak bulat rata pun tak apa. Kita buat satu demi satu sampai habis. Air dah mendidih. Tuan masukkan dia pelan-pelan. Kita masuk dia satu demi satu juga. Sambil-sambil kita ramas. Tuan kacau dia pelan-pelan supaya dia tak hancur sangat. Nanti hancur.
kacau dia pelan-pelan. Okey, sekarang Tok Wan nak hakik dia. Jadilah. Ada yang pecah-pecah pun ada. Tapi tak apa. Ha, ni Tok Wan nak grill pula. Meatball. Kita letak butter. Cairkan butter. Sini pun boh juga. Kita masukkan meatball. Separuh ni, separuh. Okay, masukkan sos barbecue. Okay. Kita tambah sos dia dari masa ke semasa. Dia ada betul-betul sebati dengan meatball. Kita warna akik dulu. Kita masak. Untuk buat sos, kita panaskan butter. Cairkan butter. Okay, masukkan bawang Holland yang telah dimesin. Okay, masukkan tepung gandum. Masukkan tomato yang dipotong dadu. Tengkui dia. Masukkan susu segar. Nah, dia dah jadi pekat. Kita tambah air. Okey, sos black pepper. Masukkan sos tomato. Okey, masukkan sos tiram. Tiram ni tak boleh banyak sangat. Masukkan kicap manis. Okey, kita kocek dia dari masa ke semasa supaya dia sebati. Masukkan kub daging yang dibancuh. Kub ayam yang telah dibancuh. Kocek dia. Masukkan sedikit garam. Okey, sekarang kuah Swedish ala IKEA dah siap untuk di packing. Kita masukkan French fries.
Oke, kita akan goreng dia sehingga menjadi kuning keemasan. Oke, kaki dia. Ha. Oke. Sebuah sos dia macam tu. Oke, tuan nak rasa meatball. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap kan? Memang sedap. Dapat satu orang. Sama-sama. Bok, jangan bok, semua dapat. Sama-sama. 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 Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Ha, makan tak? Makan, pandai makan tak? Sedap ni. Ini Tok Wan buat sendiri. Tok Wan masak gimana? Tok Wan masak sendiri. Terima kasih Tok Wan. Sama-sama. Tok Wan buat tadi. Tadi tak bisa. Kak T masak sendiri. Tengok TV ya. Nanti besok hari Sabtu. Tadi Tok Wan masak. Tak. Kasih tahu. Ah, kasih tahu. Sama. Kasih tahu. Terima kasih. Sama-sama. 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 Ha. Terima kasih. Kasih tahu. Sama-sama. Sama-sama. Kasih tahu. Sama-sama. Sama-sama. Lelele. Sama-sama. Assalamualaikum. Sama-sama. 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 Ustazah. Sama-sama. Terima kasih Tok Wan. Sama-sama. Tok Wan. Sama-sama. Kakak. Sama-sama. Mana? Terima kasih. Sama-sama. Si Tok Wan. Sama-sama. Kasih Tok Wan. Sama-sama. Kasih Tok Wan. Sama-sama. Sama-sama. Sama. Terima kasih Tok Wan. Sama-sama. Terima kasih Tok Wan. Sama-sama. Kan Tok Wan. Syukran. Wah, terima kasih Tok Wan. Sama-sama. Enggak apa-apa banyak. Terima kasih.